Perhimpunan suci Paskah yang diberkati telah tiba. Hari ini, dengan berfikir tentang rahmat Tuhan yang membuka jalan untuk kita menjadi anak-anak Tuhan, mari kita belajar Alkitab dengan khutbah yang bertajuk Paskah dan Perjanjian Baru. Pertama, mari kita melihat buku 1 Timotius, bab 6. 1 Timotius bab 6 ayat 11. Bab 6 ayat 11. Tetapi engkau, hai manusia Tuhan, jauhilah semuanya itu. Kejarlah keadilan, ibadah, kesetiaan, kasih, kesabaran, dan kelembutan. Bertandinglah dalam pertandingan iman yang benar, dan berpegang teguhlah, apa? Hidup yang kekal. Untuk itulah engkau telah dipanggil. Kita mesti berpegang teguh kebenaran kehidupan kekal, semasa berhidup dalam kehidupan iman kita. Inilah kehendak Tuhan, perintahnya, dan ajarannya yang tertulis dalam Alkitab. Jadi, 1 Yohanes bab 2 ayat 25 berkata, kehidupan kekal ialah janji berharga yang Tuhan berikan. Betul? Mari kita melihat buku 1 Yohanes. Buku 1 Yohanes bab 2 ayat 25. Dan inilah janji yang telah dijanjikannya sendiri kepada kita, yaitu hidup yang kekal. Dalam ayat yang kita baca sebelumnya, tertulis bahwa kita mengejar kesetiaan, keadilan, dan kelembutan. Antara semuanya, kita harus berpegang teguh kehidupan kekal tanpa gagal. Alkitab memberitahu kita bahwa kita telah dipanggil oleh Tuhan dan kita telah dipilih oleh-Nya untuk tujuan ini. Juga, 1 Yohanes bab 2 ayat 25 berkata, inilah janji yang telah dijanjikannya sendiri kepada kita, yaitu hidup yang kekal. Sekali lagi, Tuhan menegaskan kehidupan kekal. Mengapakah Tuhan memanggil kita berpegang teguh kehidupan kekal? Jawapan ini dapat ditemui dalam Wahyu bab 21, bukan? Mari kita lihat buku Wahyu, bab 21 ayat 1. Lalu aku melihat langit yang baru dan bumi yang baru, yaitu syurga, bukan? Sebab langit yang pertama dan bumi yang pertama telah berlalu, dan laut pun tidak ada lagi. Dan aku melihat kota yang kudus, Yerusalem yang baru, turun dari surga, dari Tuhan, yang berhias bagaikan pengantin perempuan, yang berdandan untuk suaminya. Lalu aku mendengar suara yang nyaring dari takhta itu berkata, lihatlah, kemah Tuhan ada di tengah-tengah manusia, dan Ia akan diam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umat-Nya, dan Ia akan menjadi Tuhan mereka. Dan Ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan, atau ratap tangis, atau duka cita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Ya yang duduk di atas takhta itu berkata, lihatlah, aku menjadikan segala sesuatu baru, dan firman-Nya, tuliskanlah, karena segala perkataan ini adalah tepat dan benar. Wahyu bab 21 ayat 4 berkata, tidak akan ada lagi perkabungan, atau ratap tangis, atau duka cita di langit yang baru, dan bumi yang baru. Apakah yang akan Dia singkirkan terlebih dahulu di dunia itu? Dia akan menyingkirkan maut. Apakah maksud dengan menyingkirkan maut? Maksudnya Tuhan akan memberikan kehidupan kekal. Dalam 1 Timotius bab 6, 1 Yohanes bab 2, dan Wahyu bab 21, ada jawaban tentang sebab Tuhan memanggil kita untuk berpegang teguh kehidupan kekal. Tanpa kehidupan kekal, kita tidak dapat pergi ke syurga. Kita dapat pergi ke sana hanya apabila kita mempunyai janji kehidupan kekal. Jadi di dunia ini, siapakah orang yang telah menerima janji kehidupan kekal? Orang yang telah menerima janji kehidupan kekal daripada Tuhan semasa hidup di bumi ini. Tempat yang hanya orang tersebut dapat pergi ialah langit yang baru dan bumi yang baru, yaitu kerajaan syurga yang kekal, yang Tuhan sediakan, bukan?
Oleh itu, penegasan bahawa orang yang tidak menerima kehidupan kekal dapat memasuki syurga adalah tidak masuk akal. Syurga ialah tempat yang tiada maut. Jadi, jika seseorang mati selepas berhidup selama 20 tahun atau 30 tahun, tempat itu bukanlah syurga. Kerajaan syurga yang kekal ialah dunia yang tiada maut, atau perkabungan, atau ratap tangis, atau duka cita. Dalam Alkitab, tertulis bahawa Tuhan datang ke bumi ini untuk membawa kita ke kerajaan syurga. Dan kita telah dipanggil dan dipilih oleh Tuhan untuk menerima kehidupan kekal. Mari kita lihat di Yohanes bab 6, ayat 45. Yohanes bab 6, ayat 45. Ada tertulis dalam kitab Nabi-Nabi, dan mereka semua akan diajar oleh Tuhan. Sudah tentunya, Alkitab dari Kejadian ke Wahyu mengandungi ajaran yang diberi oleh Tuhan. Ayat di sini sebenarnya bermaksud Tuhan akan datang ke bumi ini sebagai manusia dan mengajar kita. Ada tertulis dalam kitab Nabi-Nabi dan mereka semua akan diajar oleh Tuhan. Dan setiap orang yang telah mendengar dan menerima pengajaran dari Bapa datang kepadaku. Ini bererti Yesus Kristus datang dari syurga ke bumi ini untuk mengajar kita dan kembali ke syurga. Kalau begini, kita yang percaya kepada Tuhan mesti masuk ke syurga juga. Prasyarat untuk memasuki kerajaan syurga ialah kita mesti menerima janji kehidupan kekal. Mari kita lihat ajaran Tuhan tentang bagaimana kita dapat menerima janji kehidupan kekal dengan ayat 53. Maka kata Yesus kepada mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya, jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai apa? Hidup di dalam dirimu." Kira-kira betapa berjaya seseorang itu, betapa kemasyhuran dia miliki, atau betapa banyaknya pengetahuan dan kekayaan seseorang ada, mereka tidak dapat pergi ke syurga tanpa kehidupan kekal. Ayat 54, "Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, yang mempunyai apa? Hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman." Di sini, Tuhan telah berjanji untuk memberikan kehidupan kekal kepada sesiapa yang makan daging Yesus dan minum darahnya. Tuhan yang menciptakan langit dan bumi dan segalanya dengan firman-Nya, mengajarkan firman tersebut apabila Dia datang ke bumi ini sebagai manusia. Tidak kira betapa baiknya iman seseorang atau betapa hebatnya jalan Injil yang mereka telah jalani, jika mereka tidak mempunyai kehidupan kekal, dapatkah mereka memasuki kerajaan syurga? Tidak. Tidak kira betapa kuatnya iman, banyak pengabdian, banyak usaha, mereka tidak dapat pergi ke syurga tanpa kehidupan kekal. Memandangkan kita mesti menerima janji kehidupan, Tuhan datang ke bumi ini dan meninggalkan ajarannya, supaya kita dapat mengetahui cara untuk menerima kehidupan kekal. Bukankah ajaran Dia dipanggil sebagai perjanjian baru? Mari kita lihat dalam buku Lukas, bab 22 ayat 19. Lalu Ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya, dan memberikannya kepada mereka. Katanya, "Inilah apa? Tubuhku yang diserahkan bagi kamu." Yesus berkata roti Paskah ialah apa? "Inilah tubuhku, perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Ayat 20 tertulis, demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Di sini, cawan ialah cawan yang mengandungi air anggur Paskah. Ia berkata, cawan ini adalah apa? Perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu. Menurut bab 22, ayat 19 hingga 20, Yesus memberitahukan roti Paskah ialah tubuhnya, yaitu dagingnya.
Dan air anggur Paskah ialah darahnya. Dia memanggil upacara Paskah sebagai perjanjian baru. Mengapakah dia berkata bahwa roti Paskah ialah dagingnya dan air anggur Paskah ialah darahnya? Babak Paskah ini adalah berkait dengan firman yang tertulis dalam Yohanes bab 6 ayat 54. Jika mereka makan daging anak manusia dan minum darahnya, apakah yang mereka mempunyai? Mereka mempunyai hidup yang kekal. Bukankah Yesus berkata, barang siapa makan dagingku dan minum darahku, yang mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Menurut firman Lukas, bab 22 ayat 19 hingga 20, dijelaskan bahwa roti Paskah melambangkan daging Yesus dan air anggur Paskah melambangkan darahnya. Makan roti Paskah dan minum air anggur Paskah bermaksud makan daging Yesus dan minum darahnya. Jadi apakah yang telah dijanjikan kepada orang yang menyambut Paskah? Kehidupan kekal akan dijanjikan. Apakah tempat yang hanya mereka yang menerima janji kehidupan kekal dapat pergi? Kerajaan syurga yang kekal. Untuk memasuki kerajaan syurga, banyak orang pergi ke gereja pada hari Ahad dan menyambut hari Krismas dan hari kesyukuran. Mereka mendirikan salib di atas menara gereja dan juga memakai rantai dengan loket salib. Dengan sebarang cara dan kaedah, mereka berusaha untuk menciptakan cara sendiri untuk pergi ke syurga. Namun, semuanya bukan cara Tuhan. Tuhan mengajar kita bahwa hari akan datang apabila umatnya pasti akan menerima ajarannya. Yesus telah berjanji, hanya mereka yang telah menerima pengajaran daripada Bapa dapat datang ke Aku. Orang yang mentaati ajarannya dengan makan daging anak manusia dan minum darahnya, yaitu roti dan air anggur Paskah. Tuhan telah berjanji kehidupan kekal kepada mereka. Dia memanggil perjanjian ini sebagai perjanjian baru. Di sini, perjanjian baru bermaksud janji baru. Ini ialah janji baru yang dibuat. Walaupun orang makan roti dan minum air anggur 100 kali sebelum ini, tidak sesekali pun mereka dapat berjalan di jalan kehidupan kekal. Namun, Tuhan datang ke bumi ini dan menubuhkan sistem ini. Sistem ini untuk apa? Bukankah Paskah yang kita sedang sambut sekarang ialah sistem yang Tuhan tubuhkan bagi kita untuk memasuki kerajaan syurga? Paskah ialah perjanjian, mengandungi janji kehidupan kekal, menjadikannya berbeza dengan perjanjian yang Tuhan tubuhkan pada zaman Musa. Menurut Alkitab, perjanjian ini ialah perjanjian baru, dan zaman yang kita hidup sekarang ialah zaman perjanjian baru. Oleh itu, orang yang tidak menerima janji kehidupan kekal tidak dapat memasuki syurga, walaupun mereka selalu pergi ke gereja, menghadiri ibadah awal pagi, berdoa sepanjang malam, dan mengabdikan diri demi bekerja untuk Tuhan. Dalam Matius bab 7 ayat 21, tertulis orang tersebut akan berkata, Tuhan, Tuhan, bukankah kami telah bersusah payah dan berusaha keras demi nama-Mu? Kami telah melakukan segalanya untuk Tuhan. Kami telah memainkan peranan sebagai nabi dan mengusir syaitan. Kita juga mengadakan banyak mujizat dan keajaban. Namun, apakah yang akan Yesus berkata? Aku tidak pernah mengenal kamu. Enyahlah daripadaku. Kamu sekalian pembuat kejahatan. Aku tidak pernah membuat apa-apa janji tentang perkara yang kamu telah lakukan. Mereka tidak pernah melakukan apa-apa selaras dengan janji kehidupan kekal yang Tuhan berikan. Bukankah sebab itulah Dia menolak mereka, berkata, enyahlah daripadaku? Hari ini kita hidup dalam kebenaran Paskah perjanjian baru. Kita seharusnya berbangga dengan fakta ini.
adalah mengejutkan bahawa Paskah hanya disambut di Sion, bukan di mana-mana. Fakta bahawa tiada mana-mana di bumi ini yang menyambut Paskah pada waktu senja, hari ke-14 bulan Nisan, dengan roti dan air anggur juga menghairankan. Semuanya adalah menurut rancangan Tuhan dan cara pentadbiran Tuhan. Tiada cara yang lain untuk menerima janji memasuki kerajaan syurga, kecuali melalui perjanjian baru ini. Tiada cara yang lain. Tanpa kebenaran Paskah, tiada cara yang lain bagi kita untuk menerima kehidupan kekal yang Tuhan berikan kepada kita. Jadi hari ini, kita haruslah banyak memberikan kemuliaan, kesyukuran, dan kehormatan kepada Elohim, yaitu Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, yang memberi kita Paskah dan kebenaran perjanjian baru, dan telah membuka jalan ke kerajaan syurga yang kekal. Janganlah kita menjadi orang yang bodoh dengan meninggalkan kebenaran Paskah perjanjian baru atau kehilangan janji kehidupan kekal. Tidak kira betapa banyak kebijaksanaan, pengetahuan kita ada, dan betapa setianya iman kita yang dapat memindahkan gunung yang besar. Semuanya ini adalah tidak bermakna jika kita tidak mempunyai kehidupan kekal. Bukan? Mari kita lihat buku Ibrani, bab 10. Gereja dunia ini yang tidak mengetahui Paskah, memfitnah kita menyambut Paskah, dan menghalang kita daripada menyambutnya. Mengenai ini, Tuhan telah memberikan ajaran itu. Ibrani bab 10 ayat 26, tertulis, sebab jika kita sengaja berbuat dosa, sesudah memperoleh pengetahuan tentang kebenaran, maka tidak ada lagi korban untuk menghapus dosa itu. Tetapi yang ada ialah kematian yang mengerikan, akan penghakiman dan api yang dahsyat, yang akan menghapuskan semua orang durhaka. Jika ada orang yang menolak hukum Musa, ia dihukum mati tanpa belas kasihan, atas keterangan 2 atau 3 orang saksi, betapa lebih beratnya hukuman yang harus dijatuhkan atas dia, yang menginjak-injak anak Tuhan, yang menganggap najis darah perjanjian. Apakah itu darah perjanjian? Paskah. Itulah darah Paskah perjanjian baru. Yang menganggap najis darah perjanjian, yang menguruskannya, dan yang menghina roh kasih karunia. Apakah yang akan berlaku kepada mereka yang menganggap najis darah perjanjian? Mereka akan dihukum. Alkitab memberitahu kita untuk berfikir dengan serius dan bertanya diri sendiri betapa besar, serius, dan beratnya hukuman bagi orang seperti itu. Kehidupan kekal dan kerajaan syurga tidak dapat diberikan kepada mereka yang menganggap najis darah perjanjian. Oleh itu, jika kita berfikir tentang ini, kita dapat menyadari kita ialah orang yang diberkati. Memandangkan kita telah bertemu Bapa dan Ibu, kita dapat mengetahui Paskah, yaitu perjanjian baru, semua ketetapan, peraturan, dan hukum perjanjian baru, serta Sion, kerajaan syurga, dan jalan menuju kehidupan kekal. Janganlah kita melupakan kebenaran perjanjian baru yang Tuhan berikan, kerana jalan yang kita sedang jalani ialah jalan terjamin yang memimpin kita ke syurga. Apabila orang Israel berjalan di padang gurun, mereka selalu melupakan perjanjian Tuhan dan berkelakuan tidak saleh. Setiap hari, mereka berusaha meninggalkan peraturan, ketetapan, dan hukumnya. Namun, janganlah kita mengikuti contoh mereka. Kita berada pada zaman Roh Kudus. Tiada zaman lain yang akan diberikan sebagai peluang bagi kita untuk bertaubat. Dalam kerja penebusan, kita hidup pada zaman apabila segala-galanya harus dimuktamadkan dan diselesaikan. Dari sudut pandangan ini, memandangkan kita menyambut perjanjian baru pada zaman ini dan berada dalam kebenaran Paskah dan janji warisan kekal Tuhan. Jalan yang Tuhan telah buka untuk masa depan ialah jalan yang benar-benar lancar dan terjamin. Berfikir tentang masa depan yang mulia
Mari kita membuka buku Ibrani, bab 10. Bab 10 ayat 35. Ibrani bab 10 ayat 35. Sebab itu janganlah apa, kamu melepaskan kepercayaanmu, karena besar upah yang menantinya. Ayat 36. Sebab kamu memerlukan ketekunan, supaya sesudah kamu melakukan kehendak Tuhan, kamu memperoleh apa? Apa yang dijanjikan itu. Terdapat banyak janji yang Tuhan buat dengan kita. Bukankah janji dalam 1 Yohanes, bab 2 ayat 25, ialah janji kehidupan kekal? Pertama, kita perlukan janji itu agar kerajaan syurga akan terjamin. Apabila kerajaan syurga telah terjamin, imamat yang rajani juga akan terjamin. Selain itu, kita akan disertai dengan janji bahwa kita akan menerima kehidupan kekal dan berkat dengan bersuka cita setiap hari di syurga yang tiada kesedihan atau kesakitan. Oleh itu, sebab kamu memerlukan ketekunan, supaya sesudah kamu melakukan kehendak Tuhan, kamu memperoleh apa yang dijanjikan itu. Ayat 37. Sebab sedikit, bahkan sangat sedikit waktu lagi, dan Ia yang akan datang, sudah akan ada, tanpa menangguhkan kedatangannya. Tetapi orangku yang benar akan hidup oleh iman, dan apabila Ia mengundurkan diri, maka aku tidak berkenan kepadanya. Tetapi kita bukanlah orang-orang yang mengundurkan diri dan binasa, tetapi orang-orang yang percaya dan yang beroleh hidup. Janganlah kita menjadi orang bodoh, yang mengundurkan diri, tersandung, dan kembali ke zaman mereka tidak mempercayai Tuhan. Akibatnya roh mereka telah dimusnahkan. Saya meminta Anda untuk berpegang teguh iman sehingga akhir, dan mengekalkan sikap orang yang mempunyai iman, berlayakan ke kerajaan syurga. Paskah dan perjanjian baru yang kita ada, mempunyai nilai yang besar. Kita mempunyai kebenaran yang paling agung. Bahkan malaikat-malaikat di syurga juga kagum dan iri hati terhadap kita. Jadi, kita tidak sepatutnya hidup seperti orang di dunia ini yang tidak mempunyai apa-apa untuk bermegah, bukan? Kita mempunyai misi. Pada zaman ini, apakah misi yang Tuhan minta kita untuk melaksanakan? Apakah yang Tuhan perintahkan kita untuk lakukan kepada semua manusia? Memberitakan Injil kepada semua orang. Jika kita telah menerima Paskah dan dilayakkan sebagai pekerja perjanjian baru, maka pekerja perjanjian baru mesti melakukan sesuatu. Kita mesti memberitakan Injil kepada semua orang di seluruh dunia. Pada hari apabila kita kembali ke syurga, Tuhan akan berkata, "Engkau kuasai 5 kota, engkau kuasai 10 kota." Melalui perumpamaan tentang talenta, dalam Matius bab 25, kita dapat melihat babak Tuhan mengurniakan kota kepada hamba yang setia, bukan? Perumpamaan 10 mina telah tertulis dalam buku Lukas, bukan? Hari yang mulia seperti ini akan datang tidak lama lagi. Janganlah kita melihat keadaan sekarang dengan perspektif yang sempit. Sebaliknya, melihat masa depan yang mulia ini, sudah tentunya kehidupan kita di bumi ini juga penting. Namun, saya berharap agar tiada yang akan menjadi orang bodoh, yang kehilangan apa yang kekal, disebabkan apa yang buat sementara. Berharap Anda menerima kehidupan kekal melalui Paskah hari ini. Saya ingin menambahkan khutbah. Sekian, terima kasih.